Di Negeri Sembilan, dua pegawai berkuasa termasuk dalang utama di reman SPRM dipercayai bersekongkol dengan sindiket membawa masuk warga asing menggunakan modus operandi counter-setting. Magistret Fairuz Syahada Amran membenarkan suspek utama direman 5 hari manakala suspek kedua direman seminggu sehingga Rabu ini. Menurut sumber, suspek lelaki berusia lingkungan 30 hingga 40-an itu masing-masing ditahan di pejabat SPRM Negeri Sembilan jam 3 pagi dan 5.40 petang semalam ketika memberi keterangan. Mereka dipercayai menerima wang rasuah daripada ejen sindiket selain bertindak mengatur urusan laluan kaunter khas bagi melepaskan warga asing tanpa mengikut pemeriksaan sepatutnya di pintu masuk udara negara. Pengarah SPRM Negeri Awangku Ahmad Taufik Putra Awang Ismail mengesahkan tangkapan berkenaan sambil memaklumkan kes disiasat mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009.